Hai semua, hari ini saya nak unboxing vistamp mammoth atau kalau disebut kita naik sepatai yes, mammoth vistamp. Mari kita tengok. Wow, sampai wider we buy sebetar cok dia. Wow, main dua chan dan namai. Wow. Okay, cuba kita buka. Buka sini. Satu, dua, tiga. Wow. Mai ke wata. Wow, ini ya piste memo. Wow, sana cantik. Cok dia sana tu. Betul dia dah adi tewata mai tenor sound dia. Wow, tenas saya ti. Mai dena cok dia. Okay, sudah. Sudah mai kita cuba di revise driver. Kita on di sini. Okay, mai kita cuba. Kita masih kaya di sini. Kesin. Wow, itu sangat hebat. Mai tenang sound finishing dia. Mai kita finishing seterusnya iaitu remix. Kita sini. Wow, itu sangat hebat. Okay, cuba kita cuaca. Wow, itu ada vistamp mammoth. Okay semua, sampai di sini saja. Jumpa di next video. Bye bye.